Terima kasih Delayla. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Usahawan dan pereka batik di negara ini khususnya di Sabah digalak menghasilkan rekaan lebih kreatif, inovatif dan berkualiti tinggi secara konsisten agar lebih berdaya saing dalam memenuhi permintaan batik di pasaran tempatan dan global. Ini termasuklah menghasilkan produk batik tempatan yang mempunyai nilai estetika, berkualiti dan praktikal. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata bagi menghasilkan produk batik yang bermutu tinggi, setiap sektor perlu bekerjasama memastikan industri batik terus kukuh seiring pembangunan negara dan tidak hilang di telan zaman. Datuk Musa berucap merasmikan Festival Viva Batik 2016 Anjuran Yayasan Budi Penyayang Malaysia Penyayang dan Waterfront Urban Development Sendian Berhad WUD di Kota Kinabalu. Turut hadir mantan Perdana Menteri yang juga penaung Malaysia Batik Craft for the World Movement Tun Abdullah Ahmad Badawi. Dalam majlis ini, pengurusi WUD Dato' Abdul Ghani Rashid menyampaikan sumbangan RM50,000 kepada pengurusi penyayang Nori Abdullah. Sementara itu, Nori berharap festival yang julung kali diadakan ini akan dapat memberi inspirasi sekaligus melahirkan lebih ramai pereka dan usahawan batik di Sabah. Sebanyak 20 pengusaha serta pereka batik terlibat dalam karnival berkenaan, para pengunjung boleh menyaksikan demonstrasi batik dan pertunjukan fesyen sehingga 13 November ini. Seramai 40 guru sains di Tuaran menerima sijil pelantikan Duta Sains Sempena Program Inovasi Sosial Mosti MSI Duta Sains Tuaran. Guru-guru berkenaan antara empat kawasan rintis yang terpilih selepas Parlimen Jerlun Kedah, Parlimen Setiu Terengganu dan Parlimen Tangga Batu Melaka. Menteri MOSTI Datuk Seri Panglima Madius Tangau berkata, duta sains yang dilantik berperanan untuk menangani permasalahan yang wujud dalam komuniti dengan menggunakan pendekatan berasaskan sains, teknologi dan inovasi (STI). Beliau berucap merasmikan bengkel pendidikan sains berasaskan inquiry (IBSE) kedua sempena program tersebut di Kota Kinabalu. Teks ucapan dibacakan Timbalan Ketua Setiausaha MOSTI, Profesor Madya Dr Ramzah Dambul. IBSI merupakan kaedah pembelajaran sains terkini yang mengadaptasi kaedah pengajaran dan pembelajaran PNP dari French Academy of Sciences dan kini digunapakai di lebih 50 buah negara. Turut hadir pengurusi Yayasan Alamein Alapet Perancis, Prof. Yves Coeur. Sementara itu ketika ditemui pemberita, Dr. Ramzah memberitahu Duta Sains mampu bertindak sebagai titik fokus masyarakat untuk mendapat maklumat yang tepat dan betul. Misalnya mungkin dalam baru-baru ini kan yang berlaku tentang tsunami apa semua yang baru kelang orang kita kan. Duta-duta kita ini juga boleh menjadi focal science. Tidak semestinya mereka yang perlu explain atau terangkan tetapi dia boleh membawa orang okay, di mana proses yang betul untuk kita mendapat informasi yang tepat. Bagi peserta program pula, mereka berpendapat program seumpama mampu memupuk minat dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Dengan IBSE ini kita biar murid sendiri yang akan uh, mengetahui bertanya dalam fikiran orang apa yang orang mau belajar hari ini dan kita sebagai guru cuma menjadi role model sajalah dalam kelas. Jadi aa, saya sendiri kena memikirkan pelbagai cara untuk mengekalkan, malahan memantapkan lagi motivasi pelajarlah sepanjang tahun. Secara keseluruhannya saya rasa yang ni penting sebab murid dia dapat menyelesaikan masalah sendiri. Bengkel selama lima hari ini mendapat sokongan Akademi Sains Malaysia ASM yang Scientist Network YSN, Universiti Putra Malaysia UPM dan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Kesediaan orang awam menjadi tali barut dan memberi perlindungan kepada individu berniat jahat terhadap masyarakat antara faktor peningkatan jenayah penculikan di Sabah. Penganalisis jenayah Kamal Afandi Hashim berkata walaupun pihak berkuasa sentiasa berusaha meningkatkan dan memperbaiki tahap keselamatan negara namun tindakan tali barut menyalurkan pelbagai maklumat menyebabkan jenayah seumpama berulang. Jadi saya kira itu adalah pembelotan yang paling besar untuk kedaulatan bumi Sabah. Sesiapa saja yang menjual tanah airnya, negaranya sendiri, ini orang yang belot yang harus diburu. Kalau kita benar berminat, ya, masyarakat ini berminat untuk mengurangkan insiden-insiden um, yang berlaku di perairan kita. Kamal Afandi ditemui media selepas menyampaikan ceramah kesedaran jenayah dan langkah-langkah pencegahan anjuran Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah di Dewan Serbaguna Pekan Membakut. Majlis tersebut dirasmikan pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datu Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif. Terdahulu ketika berucap Datu Arifin mahu masyarakat sentiasa bekerjasama rapat dengan agensi keselamatan bagi membantu membendung kegiatan jenayah daripada berleluasa. Menurutnya kegiatan jenayah bukan sahaja menjelaskan jajaskan kualiti kehidupan rakyat malah membantutkan pembangunan ekonomi keharmonian dan perpaduan rakyat serta imej negara lebih 200 orang terdiri daripada pelajar sekolah penjawat awam dan pemimpin masyarakat dalam kawasan parlimen Kimanis menghadiri ceramah ini Pati Pasak Memegun Kedazan Dusun Murut Bersatu APKO mahu pengagihan kerusi bagi tambahan 13 Dewan Undangan Negeri DUN berdasarkan majoriti 60% penduduk yang mewakili kaum tertentu di kawasan tersebut. Pemangku Presiden APKO yang juga Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Panglima Madius Tangau berkata, pengagihan kerusi tersebut adalah atas dasar adil dan saksama serta menjadi perkiraan dalam BN sebelum menentukan wakil calon mengikut jumlah penduduk berdasarkan kaum majoriti. Kerusi kawasan-kawasan yang mempunyai lebih 60% pengundi orang Melayu diberi tanggungjawab kepada AMNO dan uh, begitu juga kawasan Cina lebih 60% kawasan uh, diberi tanggungjawab kepada MCA dan sebagainya dengan prinsip itu. Uh, walau bagaimanapun, APCO akan uh, sentiasa berbincang dengan rekan-rekan uh, dalam barisan nasional bagaimana sebaik mungkin 13 buah kerusi itu diagihkan. Datu Madius bercakap dalam sidang media selepas merasmikan konvensyen APCO Zondi membabitkan Bofet, Kimanis dan Papar kali kedua di Dewan Syah Bandar Makang, Kuala Penyu. Usul berkenaan terus dibangkitkan dalam konvensyen ini. Sementara itu, Ketua APCO Boffert, Limus Juri mahu ahli-ahli APCO sentiasa bersatu dan mengelakkan budaya berpuak-puak dalam parti. Dalam majlis ini, Datuk Madius menerima 1,242 borang keahlian baharu bagi APCO Zondi. Setahun veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Negeri Sabah menyumbang 10000 ringgit kepada Yayasan Nur Johar untuk membantu meningkatkan sosio dan kebajikan rakyat yang memerlukan di Sabah. Menurut Yang dipertua PVATM Zaman Bayang, sumbangan tersebut hasil kutipan daripada penganjuran pertandingan golf amal baru-baru ini. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM di Istana Negeri Kota Kinabalu selepas majlis penyerahan sumbangan berkenaan kepada pengerusi Yayasan Nur Jauhar, Haji Alhamra Tun Dr. Haji Juhar. Menurut Zaman, pihaknya bercadang menganjurkan pertandingan amal tersebut secara bergilir antara Yayasan Nur Jauhar dan PVATM Negeri Sabah dalam usaha memastikan program amal dan kebajikan seumpamanya dapat dilaksana secara berkesan. Persatuan berkenaan mempunyai keahlian hampir 15000 orang daripada 20 cawangan di Sabah. Ia bukan sahaja berperanan membantu golongan veteran angkatan tentera malah masyarakat memerlukan khususnya anak yatim, ibu tunggal dan golongan kurang upaya. Petronas diminta menimbang semula penajaan pelajar luar bandar untuk melanjutkan pelajaran tanpa mengenakan merit yang sama dengan pelajar bandar. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Sabah, Datuk Masiung Bana berkata, ketika ini merit yang dikenakan antara pelajar bandar dan luar bandar adalah sama dan perbezaan merit perlu diwujudkan bagi memberi peluang pelajar luar bandar melanjutkan pelajaran. Menurutnya, ramai pelajar luar bandar mendapat keputusan cemerlang namun tidak dapat melanjutkan pelajaran melalui penajaan berikutan tidak menepati merit yang dikenakan oleh Petronas. Subungan itu adalah wajar satu merit berbeza disediakan bagi memberi peluang kepada pelajar luar bandar mendapat tajaan daripada syarikat petroleum negara. Beliau berucap demikian dalam majlis hari terbuka Petronas bersama komuniti dan merasmikan kebun Pick and Go Sekolah Menengah Kebangsaan Penangah di Tongot. Hadir sama pengurus besar pejabat Petronas wilayah Sabah dan Labuan, Julita Ontol. Konsep kebun pick and go merupakan langkah terbaik mendidik anak-anak muda dalam bidang pertanian dan perniagaan. Ibu bapa perlu menyokong serta melibatkan diri dalam setiap aktiviti anak-anak yang dilaksanakan di peringkat sekolah. Ketua UMNO Bahagian Sandakan, Datuk Seri Panglima Ampong Puyon berkata, sekolah tersebut secara tidak langsung dapat membantu menjayakan pelan pembangunan pendidikan Malaysia 2013-2025. Pada masa sama, beliau menyarankan agar ibu bapa tidak meletakkan sepenuhnya tanggungjawab mendidik anak-anak kepada guru-guru, sebaliknya pendidikan bermula dari rumah. Datu Ampong berucap merasmikan Hot Match Sabah Challenge, The Higher Order Thinking Match Challenge di Dewan Masyarakat Sandakan. Hot Match Challenge merupakan pertandingan menyelesaikan masalah matematik melalui pemikiran aras tinggi menggunakan kaedah Sakamoto dari Jepun. Sebanyak 12 buah sekolah sekitar Sandakan menyertai pertandingan ini, antaranya Sekolah Kebangsaan SK Taman Rimba, SK Mawar, SK Saint Monica, SK Sungai Anip 3, SK Muhibah Sandakan dan SJKC Sinhua. Program ini yang mendapat kerjasama penuh daripada Jabatan Pendidikan Negeri Sabah menjadikan sandakan sebagai perintis sebelum dilancarkan ke seluruh Sabah dalam masa terdekat. Seterusnya, kita ikuti diari hari ini. Pada pukul 8.45 pagi ini, Majlis Perimpunan Ma'al Hijrah Peringkat Bandaraya Kota Kinabalu 1438 Hijrah akan diadakan di Dewan Hadari Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Sementara itu pada pukul 10.30 pagi berlangsung Majlis Sekalung Budi seikhlas penghargaan bagi Pantai Barat Utara di Hotel Berkasa, Mount Kinabalu. Kundasang. Akhir sekali pukul 3.10 petang, Majlis Pecah Tanah Muzium Tun Mustafa Kudat akan diadakan di Kudat. Paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini.